Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Portugal menentang Switzerland, yang mana Portugal menang 6-1. Pada perlawanan ni kita boleh lihat dalam round of 16 pertama kalinya Santos, iaitu jurulatih Portugal, telah bench CR daripada first 11. Dan untuk perlawanan ni kita boleh tengok yang Portugal bermain tanpa CR, bermain dengan lebih baik dan lebih better lah in term of smooth, in term of fluidity dan sebagainya. Memang pasukan Portugal berjaya untuk meranapkan pasukan Switzerland dengan kemenangan yang besar 6-1 dengan Gonçalo Ramos score hat-trick, Dalot perform, Guerrero perform, Felix perform. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Yang mana untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan Portugal. Apakah corak permainan yang saya minat tentang pasukan Portugal pada perlawanan ini? Yang pertama yang saya minat tentang pasukan Portugal adalah ketika mereka punya corak ataupun bentuk ketika mereka menyerang, yang mana mereka akan menggunakan back 3 di belakang. Tetapi penggunaan back 3 mereka ni sangat-sangat unik. Sebab apa? Sebab mereka tak menggunakan penglibatan daripada bahagian kanan ataupun bahagian kiri, right back ataupun left back. Sebaliknya, pembentukan back 3 mereka adalah dari gabungan Ruben Dias, Pepe dan juga William Carvalho, yang mana boleh saya katakan William yang bertindak sebagai single pivot ataupun defensive midfielder ketika mereka bertahan. Sewaktu pasukan Portugal menyerang, maka dia akan drop lebih deep untuk berada di antara Pepe dan juga Ruben Dias untuk membentuk back 3, yang mana daripada pembentukan back 3 tersebut, Ruben Dias akan move forward lebih kepada bahagian kiri dan juga Pepe akan move wider kepada bahagian kanan. So daripada situlah kita boleh tengok Portugal Google punya build up play daripada bahagian bawah memang sangat-sangat efektif, sebab mereka ada seorang midfield yang drop untuk membentuk back 3 dan berada di bahagian 2 center back mereka, dan mereka boleh bermain dengan high line, mereka bermain dengan begitu tinggi sewaktu mereka dalam bentuk menyerang ataupun dalam attacking shape. Itu attacking shape itu yang pertama. Dan yang menariknya tentang attacking shape pasukan Portugal ni adalah tentang penggunaan 2 double 8 ataupun boleh dikatakan 2 pemain midfield mereka, iaitu Otavio dan juga Bernardo Silva, yang bermain sebagai deep lying playmaker. Seperti mana yang kita tahu, sewaktu bentuk attacking shape, William akan turun untuk membentuk back 3, dan benda ni menyukarkan untuk bola ataupun progress the ball untuk lebih tinggi, sebab mereka punya defense yang pertama iaitu defensive midfielder dah membentuk center back bersama dengan Pepe dan juga Ruben Dias. Tetapi kebijaksanaan daripada Santos ni, apa yang dia lakukan adalah dia memberikan peranan yang baru kepada Otavio dan juga Bernardo Silva untuk membentuk double 8, yang mana kedua-dua player ni akan cover satu bahagian dari satu bahagian lah. Bernardo Silva di bahagian kiri, Otavio di bahagian kanan, ataupun Bernardo Silva di bahagian kiri, Otavio di bahagian kanan, atau Otavio di bahagian kiri, Bernardo Silva di bahagian kanan. Apa yang dimasukkan dengan double 8 dan juga deep lying playmaker ni? Apa yang dilakukan oleh Bernardo ataupun Otavio adalah mereka akan drop deep sampai ke kawasan mereka punya sendiri di kawasan tengah untuk collect the ball daripada 3 center back tadi, untuk mereka progress the ball untuk bawa bola lebih ke bahagian hadapan. Jadi apabila mereka buat begitu, maka mereka tak perlu bergantung kepada bahagian tengah untuk membawa bola dengan lebih baik. Sebaliknya, Otavio dan juga Bernardo, mereka boleh progress the ball dan juga bawa bola lebih ke bahagian hadapan ataupun lebih tinggi untuk menyerang dengan sangat-sangat better. So apa yang dilakukan adalah Bernardo ataupun Otavio, sama ada salah seorang yang drop deep ke bawah, maka mereka akan drop untuk ambil bola daripada bahagian bawah dan mereka akan progress bola untuk terus menyerang. So attacking shape mereka memang mengharapkan kepada 2 ataupun double 8 ni untuk progress the ball daripada bahagian bawah ke bahagian atas. That is a good thing lah. Jadi apabila bentuk itu berlaku, maka apabila mereka ada 2 orang player yang bertindak sebagai deep lying playmaker, drop sampai bawah, bawa bola pergi hadapan, benda ni sedikit memberi keringanan dan juga kebebasan untuk bahagian attacking seperti Felix untuk bergerak bebas, Bruno bergerak bebas dan juga Gonçalo Ramos bergerak bebas. Dan dalam pada masa yang sama, kita boleh juga lihat yang fullback pasukan Portugal
boleh bergerak dengan lebih tinggi untuk memberi supporting play kepada bahagian wide area. Jadi apabila dua orang ni dah drop deep ke bawah, maka di sinilah mereka akan push, iaitu Dalot di bahagian kanan dan juga Rafael Guerrero di bahagian kiri, untuk naik lebih tinggi di bahagian wide area ataupun bahagian sayap untuk memberi support kepada bahagian hadapan. So mereka ni akan buat overlap dan sebagainya lah untuk bahagian kanan dan juga bahagian kiri. Dan benda ni memang sangat-sangat efektif lah. Kita boleh tengok Dalot dan juga Guerrero terlibat dengan pergerakan menyerang pasukan Portugal sewaktu mereka dalam attacking shape, dalam bentuk menyerang, dan mereka sangat-sangat ofensif. Dalot berjaya create satu assist kepada Gonçalo Ramos. Rafael Guerrero boleh menjaringkan satu gol dan satu assist kepada Rafael Leão. So ini menunjukkan yang penggunaan daripada bahagian tengah itu tadi bukan sahaja cover up bahagian mid area, tetapi mereka juga memfokuskan untuk open game di bahagian wide area dengan adanya fullback mereka yang naik lebih ofensif untuk membuat overlap dan juga membantu bahagian serangan. Itu yang saya suka, yang ketiga. Yang keempat, apabila kita berbicara tentang pasukan Portugal ni, semestinya kita berbicara tentang bahagian attacking mereka yang lebih fluid, iaitu dengan penggunaan dua striker, Felix dan juga Ramos. Sebenarnya Felix dan juga Ramos ni mempunyai keupayaan dan juga penggunaan yang berbeza, yang mana Santos menggunakan Felix untuk beliau bertindak lebih efektif dalam memberi backup kepada Ramos, dan Ramos adalah lebih kepada true striker ataupun lebih kepada orang yang akan menerima bola di dalam D-box dan juga untuk menjaringkan gol. Kenapa saya kata begitu? Sebab dalam perlawanan ni, Felix boleh dikatakan diberikan peranan yang sedikit bebas. Bukan sedikit lah, sebenarnya banyak pergerakan bebas dilakukan oleh Felix, yang mana Felix ni dia walaupun seorang striker, yang mana untuk game ni kita boleh tengok yang Felix dia banyak drop sampai di kawasan pasukan Portugal sendiri ataupun di kawasan pertahanan pasukan Portugal sendiri untuk collect the ball dan juga membantu Otavio ataupun Bernardo Silva dalam membina build up play dan juga progress the ball lebih tinggi. So Felix banyak drop sampai ke kawasan dia sendiri, ke kawasan tengah, untuk collect the ball dan juga bawa bola ke hadapan. Jadi apabila Felix yang bergerak dengan lebih bebas ni, dia telah memberi ruang kepada Bruno untuk sentiasa backup kepada Ramos, dan dalam pada masa yang sama dia memberikan ruang kepada Ramos untuk bergerak lebih bebas ke bahagian hadapan dan lebih berbahaya di dalam kawasan di box. Sebab apa? Sebab pertahanan lawan dia akan memfokuskan kepada Felix dan kemungkinan akan attract dan juga follow kepada Felix lah. So kat situlah mereka akan memberi perhatian kepada Felix, menyebabkan mereka lupa kepada Gonçalo Ramos. Dan Gonçalo Ramos pada perlawanan ni lebih kepada target man ataupun memang true striker. Dia tunggu je bola sampai ke kaki dia untuk dia sudahkan. Dan kelebihan daripada Ramos ni adalah daripada segi finisher lah, execution, penyudah dia, yang mana kita boleh tengok walaupun tak ada angle gol yang pertama, beliau sangat-sangat, orang kata apa, rebatan yang padu, dia cuba juga dan berjaya score. Positioning dia bagus, dia punya reaction kepada ball bagus, dan dia punya larian on timing untuk react kepada bola tu memang sangat-sangat bagus. So Ramos membuktikan yang dia sepatutnya diturunkan dalam setiap first 11 berbanding CR lah untuk World Cup kali ni. So benda tu yang menyebabkan pasukan Portugal berjaya. Dan second half kita boleh tengok CR masuk, bolehlah, tak function sangat. Tetapi yang menariknya tentang Rafael Leão, yang mana Rafael Leão masuk, ush, memang function, dia score gol lawa dan sebagainya. Jadi secara overallnya, boleh saya katakan Portugal sebenarnya mereka bermain dengan sangat baik. Gameplay yang sangat smooth, mereka punya progression ball yang sangat bagus, mereka ada player yang mampu untuk bertindak dengan cemerlang, off ball movement mereka bagus, mereka pandai untuk collect bola daripada bawah dan bawa bola ke hadapan. That is a good thing. Mereka memang bermain sebagai satu pasukan yang sangat efektif, dan pegang bola pun mereka sangat-sangat yakin, dan mereka memang berbahaya di kawasan teritori pihak lawan. Dan mereka juga berbahaya dalam kawasan pihak lawan, terutamanya daripada segi corner kick, yang mana kita tengok gol Pepe melalui hantaran corner kick. Pepe juga berbahaya di kawasan udara lah, aerial duel. So benda tu memang positif lah untuk pasukan Portugal. Jadi saya harap kalau Portugal boleh kekalkan first 11 dan juga momentum macam ni, kemungkinan Portugal nak menang World Cup adalah tinggi. So kita tengok lah adakah mereka mampu bermain efektif dan juga konsisten lagi, ataupun hanya di round 16 ni sahaja, masuk quarter mereka agak kurang, kita tak tahu. Kita tengok nanti. Okay, Assalamualaikum.